Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Saya Hanim Muhili. Baik, berita perdana malam ini kita mulakan dengan perisytiaran tarikh mula puasa oleh penyimpan mohor besar Raja-Raja. Saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Jumaat 24 April 2020. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dengan pengumuman itu, maka rasmilah esok 1 Ramadan.